Give me the one. Now, sir. Mission accomplished. Rock and load. Grenade! Fire in the hole! Fire in the hole! Grenade! Oh, wrong there. Start. Reload. Babi hari, time tu pula kau nak pakai benda tu. Babi ni. Reloading. Nak beli lah. Belum ada crash ya? Tak ada lah. Belum ada crash ya. So, dorang ada apa? Alamak, kena babi! Nicki Minaj! Apa ada situ? Car tu. Belakang meeting ya? Tak nak minyak? Okay. Cepat gila. Tak boleh. Ih, babi. Ih, babi. Ih, babi. Ni, ni. Ni, ni. Tak ada ambil dah. Headshot. Macam ni? Dah lagi dah. Mabi hari, apa? Apa? Tan. Tan. Ya. Yeah. Di mana? Mana? Kita ada dalam game gila? Hah? Kita ada dalam game? 2, 4, 6, 7. Di mana? Berapa intan lah hari? Satu dekat belakang A eh. Kenapa internet tadi? Eh, dua-dua dekat top. Dekat top, dekat top, dekat top. Dekat top tiga, dekat top satu. Dekat bangsal dua eh. Atas bawah bangsal. Alah, babi dah tak nampak dah. Asyal lah. Sendiri, bangsal. Bangsal satu eh, bangsal. Ingat, ingat apa? Mati lah. Mission failed. Nadira. Nama tu Nadira, tapi suruh jantan dah betul. Eh, skin. Satu top dah. Top down. Jangan, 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 jangan. Berani, berani. Meeting itu. Meeting dua. Meeting dua. Meeting dua. Duduk kat meeting. Satu bawah, apa? Satu meeting. Sana. Mission accomplished. Rabi 45 bodoh. Buang handphone kau. Ha? Betul. Aku pakai handphone pun boleh tau. Kau buang apa? Buang handphone. Aku tak ada handphone lain bodoh. Dua.
Aku ada tak bosan ke bodoh? Ha? Tak bosan ni? Tak pun. Mak bawah kau ada bang? Kau tak boleh tengok dulu? Yang ni beri sangat pula. Aduh, ya, lepas tu lari. Engkau tu? Engkau pertama, beri enak tu lari. Baru sekali spam. Bangang. Ada lagi. Tak ada lagi kan? Jangan takut tu. Spam. Wongok ingkan dah sering saya pergi tu lagi. Macam kau? Kau tunggu untuk keluar. Engkau berapa? Dia mah. Ah, bila. L lah, gila. Dekat sini, dia kan? Sana bagus. Respect aku. Oh ya, tadi beria. Big boss lagi babi. Siapa kick aku tadi babi? Tak ada. Mana dia kick kau? Haa. Ah, kau koyak lah. Banyang. Hati tisu malam bodoh. Bukan tisu panas babi. Ah. Serius, pokimak. Bambu nak bahan kau. Bangang. Eh, papi memang panas aku. Oh tu pula tak nak. Ulang balik dari semalam. Oh tu pula tak nak. Eh, panas berentun lah dia punya panas. Tak baik tu lah. Tukang master lah. Musa tu. Musa tu dia pun tak nak. Siap lah. Intan ni beri sangat pula. Belakang. Belakang dia. Belakang. Patut lagi nak set ke? Tunggu dia keluar. Eh, dah lah. Dah lah. Belakang A. Ya. Pi. Tak kata boleh eh. Bawah tadi. Tadi pi. Pula. Tak ada. A bomb has been planted. Kena tak? Kena. Ultra kill. Kenal eh? Babi lah, aku speed lah. Ti datang. Pushing Didi. Ti pushing Didi. Didi. Jaga bom. Didi satu lagi. Gila ni, tak ada orang cover. Thank you, Didi. Nasib lah cover. Nasib eh, hisap lah. Ah, kalau kau tak cover aku. Dia tengok tak tahu ke? Kat mana nak cover kau? Tadi ada orang buka tu ni. Anis lagi. Babi berpusat-pusat tangan aku lah. Bangang tu. Siapa? Salah meeting. Dia bawa bangsal. Bawa bangsal. Bos. Bawa bangsal? Babi atas bodoh. Dia naik. Tena lari. Dekat ah. Tena. Bising ke babi? Aku tak dengar dia salah. Tena. Dia mati tiga-tiga. Ayam si IC. Tadi. Tak tinggal ni. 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 Kau satu eh? Satu dekat bangsal, satu dekat dekat tunnel, dan satu lagi belakang A. Top satu eh? Top satu. Dekat T satu. Meeting satu eh? Meeting ada hit ke? Eh, bapak dia limited. Pakai tap dia bagi. Satu. T satu. Satu di satu. Jap. Aku tak nampak dah. Sial lah. Room tak bak dah. Boleh mutabak. Gomot je gomot makan tu. Eh. BS. Mana bang? BS. Neru.
Budak tu baru dia cakap BS. Aku tak cakap dia pun dapat. Ya, jis. I watch your video, lepas tu kau buat Airy. Ultra kill. Tango spotted. Mission accomplished. I'm reloading. Apa yang lag sial? Nali dah. No. Mana tu Tan? Report Tan? Bisu tu. L ada, L ada. L lagi di, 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 di. Di, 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 satu, di, satu. Satu set, satu set. Satu house aku. Mission failed. Pedih babi Mizi ni pun benda. Wow. Ni asal menyibuk sangat kat aku ni dangang betul lah. Pedih bagi aku tu. Bodoh. Oh. Menyibuk. Apa bagi apa? Saya besar. Sedang. Sana. Okey tak apa. Tak apa hari apa hari. Baju, kasih aku dulu. Ha? Ha? Mana? Bak. Kasih aku dulu cepat. Lah, berdua pergi ni. Bangang. Eh, babi betul lah. Excellent. Siapa duduk spam aku belakang ni? Eh, ada kena jembat tak jenjam. Mana mah? Dah. Miko. Sedap jadi. Hello. Ayuh salam. Bye. Ayuh salam. Salah koko tu. Koko. Mana ni? Ada ada. Tolong tolong. Ada deko deko. Kim Sen tu kat kau kau. Kau duduk ke risau nanti aku dia. Amai dia ni. Kita buat apa? Dia datang kau bagi tahu. Datang datang. Kan. Satu datang, satu datang L, satu datang L. Satu datang L. Nice. Bos kau duduk risau bos. Kau jaga belakang kau. Ada kak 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 kak. Depan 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 kau. Dari dari koko. Allah. The boss, the speed. Ah, what did it walk? Bangang. Mana hari? Bun. Amba. Ipi aja. Mana? Mana? Babi mah, kau blok, betul kau jalan aku mati. Hitam, macam hitam tu hilang lah. Tak ramai. Apa tu? Babi kaki kutip. Alah. Nak mampus ke babi?
Ada budak cakap tembus dia cakap sama lah macam kita main tadi. Orang lain koyak. Orang lain koyak ya kita main tadi. Makcik bos masuk. Member klan makcik. Benda bodoh. Nenek kau hilang. Nenek kau hilang. Kamat duduk. Nenek kau lah bodoh. Apa kau dah nak? Dah boleh. Kau tak make up. Alah. Kamar dah on. Mission accomplished. Pupu. Ibu kerja sangkau ke apa? Bangla. Cuba ah. Hari ni pun aku naik malam lagi. Sial aku bawa malam. Empat hari. Lepas tu aku cuti satu hari. Aku naik petang satu hari. Ni naik malam lagi. Beh, macam Yahudi saya kerja. Bangkai tu. Oh, babi. Kau ada dalam Discord. Eh, pergi map. Apa yang kau babi tadi? Babi ni gambar. Kamar birau eh. Kamar cibai. Tujuh, support lah, support. Sundal nak masuk. Not not. Bawa depan kau. Eh ni, bodoh tunnel ni. Ni bocor, shell. Dah. Hei. Tak kurang eh. Don't you miss. Iya, ada orang ni kan. Ketuk si bodoh ni jaga situ, patut kena hit lagi. Bangkai sundal. Aku jaga ni lah. Ya, ya. Wah, kau jaga A, B mah. Aku jaga A. Intan jangan jaga apa-apa. Gila dekat base. Macam tak jaga apa-apa je. Tak break dia. Info lah. Dia naik atas. Naik atas? Alamak, terlepas. Tak, kejutan, speed. Boleh jatuh.
Speed down, speed down, speed down, speed down. Tak speed down. Gerak-gerak. Kejar, atau. Macam mana nak pilih? Depan kau. Pedih, babi. Eh, kick speed. Eh, kick siapa? Eh, kick lah. Pupa, bodoh. Pupa, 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 pupa. Kick pupa, pupa, pupa. Kau tak bodoh dia? Kick pupa, pupa, pupa. Dua depak mak dia pun dua, 13, 14. Nah, habis nak bila kat situ. Bawa. Mission accomplished. Kau ni bawa ni. Babi. Aku tahu dah. Bodoh mana ada lah anak posi bodoh mal, aku main-main je bodoh mal. Oh, ramai, ramai, ramai. Teng, teng, teng. Ri, ri, kena kau ri. Hei, siapa ni belakang tu Ethan? Asal jalan sama tu. Mission tak, why me? Why you walk? Dia kat kokok. Jangan lari. Ya, ya, ya. Alalalala tu. Alalalala. Ada. Teng bocor eh. Eh, pergi. Kau bocor. Kat tok. Tok itu. Masuk kok rumah. A bomb has been planted. Dorang. Belakang A. Belakang A ya. Belakang A. Dia pergi... Bansa. Okay, depan, pancang setakat ni okey lagi. Aku tak pernah puasa, bodoh. Babi ni! Share point, bangang.